Salam. Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ilah Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi azwajihi wa zurriyyatihi wa ashabi wa tabi'in tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa khususan ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Syai'ul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa amma ba'. Yang semati tuan pengerusi surau, para imam, para bilal, para noja, tuan-tuan guru, para alim ulama, bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anak, ya, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam yang berbahagia ini. Kita sudah masuk pada malam fasal pertengahan di bulan Rajab, ya. Kalau tak silap saya pertengahan bulan Rajab lah, ya. Orang Arab sebut Rajab, Jawa sebut Rajab ke apa? Rajab. Allahumma barik lana. Pak Imam tadi baca doa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan, ya. Tapi para sahabat 6 bulan awal daripada itu telah berdoa kepada Allah Ta'ala supaya bertemu dengan bulan Ramadan, tuan-tuan, ya. Tapi kita mampu hanya tinggal berapa bulan, tuan-tuan, ya. Mungkin dalam 2 bulan, tak sampai 3 bulan, ya. Tuan pengusi, ya. Itu pun kalau sampailah, ya, kita pun tak menjangkakan akan sampai. Tapi rezeki masing-masing, ya. Allah anugerah kepada orang-orang yang Allah datangkan sebagai dhuyufur rahman. Macam mana tuan-tuan dapat dijemput, ya, ke rumah Allah Ta'ala di Baitullah, ya, menunaikan haji. Begitu juga kita juga dijemput oleh Allah untuk masuk ke dalam bulan Ramadan, ya. Bukan semua orang akan dapat berjumpa dengan bulan Ramadan, tetapi kalau sekiranya tuan-tuan bertemu ataupun masuk dalam Ramadan, tuan-tuan adalah dhuyuf, tetamu Allah Subhanahu wa taala di dalam bulan Ramadan. Sebab itu disebut Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban, sebab bulan ini diberkati, ya, dan sampaikan kamu, sebab itu namanya Ramadan al-Mubarak, Ramadan yang penuh dengan keberkatan, ya. Sebab kita tahu bulan Ramadan, ya, kalau dekat tanah Arab, tuan-tuan, tidak ada kuliah dah, habis dah, ya. Memang sepenuhnya ustaz-ustaz, para masyayikh, mereka tumpukan perhatian mereka ke dalam ibadah mereka. Daripada awal mereka tidur sampailah mereka tidur semula, mereka nak berjaga kalau boleh sepanjang Ramadan, ya. Sebab itu kurangnya tidur di bulan Ramadan. Tetapi kita terbalik, ya. Banyaknya tidur di bulan Ramadan dan banyaknya makan di bulan Ramadan. Orang pandainya kurang, ya. Tapi itulah nikmat berada di Malaysia tu, tak sama dekat negara Arab, tuan-tuan, ya. Dia kata, Ustaz, negara Arab je, habis negara Mak Saleh semua sama macam mana? Negara Mak Saleh pun sama juga, tetapi mereka kadang-kadang lebih hebat daripada kita, ya. Berbelas-belas jam, ya. Yang saya dengar dekat mana, Sweden ke dekat Switzerland, ya, ya, hampir 22 jam. Dia punya malamnya hanya 3 jam saja, ya. Jadi baru buka puasa dah puasa balik semula. Baru berapa jam?
kok dah puas, dah sahur ya? Kita terlebih sahur ke terlebih berbuka? Kan? Itu tanya diri masing-masing lah. Kalau sekiranya mereka tahu ya bagaimana nak menyusun jadual kita di dalam bulan Ramadan, terutama bulan Rajab ini pun sudah tersusun untuk tuan-tuan latih diri kita untuk berpuasa sebelum masuk bulan Syaban dan sebelum masuk bulan Ramadan, supaya tidak terkejut. Ya, ada orang terkejut bulan Ramadan, satu Ramadan terkejut puasa kan, perut semua terkejut. Ya, sebab tak pernah berpuasa dah lama dah puasa. Tahun lepas bulan Ramadan, tahun ni baru jumpa balik. Ya, jadi kita latihlah ya untuk diri saya juga kepada tuan-tuan, untuk melatih diri kita puasa sunat Isnin Khamis pun cukuplah. Ya, untuk yang lagi-lagi terutama yang menggantikan puasa. Ya, ada orang cakap, Ustaz, macam mana kalau saya nak menggantikan puasa bapak saya yang dah lama tak puasa? Daripada, saya kata, kalau pergi pusat zakat, dia akan kira daripada balik. Balik. Tuan-tuan balik itu bila? Ya, iaitu cukup umur, maknanya daripada dia sakit sampailah dia meninggal dunia, dikira satu hari bersamaan dengan RM2. Tuan-tuan darablah siapa yang nak bayar fidyah untuk ayah ataupun mak dia. Ya, jadi tuan-tuan boleh bayar dekat pusat zakat ataupun dekat masjid ke, dekat surau pun saya tak pasti, pun boleh juga. Ya, bayar fidyah itu akan ditukar kepada dengan beras, biasanya dengan beras, tapi tak tahu sekarang boleh tukar dengan duit tunai ke, saya tak pasti. Tapi kalau biasanya dengan beras dengan beras. Ya, kalau duit zakat mungkin boleh diagihkan kepada ataupun dalam bentuk barang-barang yang lain. Ya, sebab orang fakir miskin ni kata asyik bagi beras saja. Asyik beras jati. Ya. Dah orang dah bagi tu syukur lah, alhamdulillah kan. Orang lain, tempat lain di Indonesia semua tak ada beras. Ya. Kan? Komplain pula asyik beras je tuan-tuan. Ya, dia nak susu Dumek ke susu apa? Susu Dutch Lady. Ya, demand pula susunya. Ya. Tak nak susu biasa-biasa ni. Ya. Jadi boleh, tak ada masalah, tapi itulah sepatutnya makanan yang ruji, makanan yang asasi tuan-tuan ya, untuk kita tunggalkan duit-duit tunai kita itu kepada makanan yang asasi yang biasa dimakan oleh masyarakat kita di Malaysia. Ya, kalau orang Arab dia tak banyak makan nasi tuan-tuan, dia makan banyak roti, khubz, kan, banyak makan roti. Ya. Jadi tuan-tuan, panjang pula kita punya sampai ke tanah Arab tuan-tuan, kita pergi. Jadi pada malam ini insya-Allah kita sambung. Kalau ada kitabnya ada ya, bersama tuan-tuan. Kita masih lagi dalam kitab Panduan Lengkap Formula Solat Sempurna yang dikarang oleh Dr. Zaharuddin Abdul Rahman. Dulu dia pensyarah di Universiti Melaya, tapi sekarang saya tak tahu masih lagi di Universiti Melaya ataupun tidak. Tuan-tuan mungkin ada jemput, dia datang ke tidak, tak pasti ya, belum lagi. Sekali-sekala tuan-tuan boleh jemput Dr. Zaharuddin untuk bagikan apa-apa tajuk kepada beliau untuk ceramah ataupun sebagainya. Saya syorkan insya-Allah. Jadi tuan-tuan rahmat Allah Ta'ala, kita sambung pada muka surat 109. Ya, siapa yang ada kitab, kita masuk kepada hukum solawat ke atas Nabi di tasyahud akhir. Kita telah menyempurnakan bacaan ketika tasyahud akhir, dan suka saya sebutkan kita telah menyebutkannya, tapi pada malam ini kita terus kepada hukum solawat, bukan selawat tuan-tuan. Dalam tu ejaan selawat, jelawat pun bukan, ya. Ya, Jawa sebut jelawat, kan, selawat dia kan, Arab tu solawat, ke atas Nabi di tasyahud akhir. Jadi disebut juga, dinamakan solawat Ibrahimiyah, sebab ada sebut di situ lafaz Ibrahim, ali Ibrahim. Allahumma salli ala Ibrahim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Ya, kita tak sebut kama barakta ala ali Adam. Tak ada. Bukan memang bapa kita Nabi Adam lah, tapi sebut lebih khusus kepada Nabi Ibrahim. Kita tahu bagaimana perjuangan Nabi Ibrahim
ya, bukan bapa kita Nabi Ibrahim, tidak salah silahnya dah tentulah, ya, bermula Nabi Adam sampailah Nabi Ibrahim tu susu galuhnya sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah anugerahkan kelebihan kepada Nabi Ibrahim Khalilullah, ya, kekasih Allah Subhanahu wa taala di situ. Ya, jadi kita sebut solawat dari sudut mazhab Hanafi. Kalau kita tengok mazhab Hanafiyah dan mazhab Malikiyah, mereka mengatakan solawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya adalah sunat semata-mata. Sunat, tuan-tuan, ya. Jadi mazhab dua ni kalau tak baca tak ada masalah, tak membatalkan solat mereka. Ya, kalau mereka tak baca Allahumma shalli ala Muhammad pun tak apa. Ya, tuan-tuan mazhab apa? Mazhab sendiri ke? Mazhab Zairiyah ke? Mazhab apa? Ya, mazhab sendiri-sendirilah. Pun kan itu tak boleh. Kita berpegang ada 4 mazhab. Tuan-tuan nak pegang mazhab yang mana? Tapi bila kata dekat Malaysia, mazhab yang utama adalah mazhab Syafi'iyah. Jadi saya sebutkan mazhab Hanafi kata tidak dikatakan wajib membaca salawat Ibrahimiyah, hanya sunat semata-mata berdasarkan kepada tuan-tuan boleh tengok di kecil, ada nombor kecil di situ 235 itu Ad-Darul Mukhtar, itu rujukan bagi kitab Hanafi dan Maliki, ya. Sebab itu Dr. Zaharuddin dia rujuk kitab, setiap rujukan itu ada di bawah tu, tuan-tuan boleh tengok, ya, nama kitab Syafi'i apa dia, kitab Hanafi apa dia, supaya tuan-tuan tahu, ya. Sebab itu kalau orang yang mengaji kitab ni dia kena buka tengok hadisnya yang mana, ya. Jadi dia nukil kat guys tu bukan dia ambil semata-mata hadis sahaja, tapi sebutan apa, muka surat berapa, halaman berapa di situ, ya. Maka Imam Asy-Syaukani pula mengatakan bahawa Imam Syaukani adalah imam mazhab Hanafi, mengatakan bahawa tiada sebarang dalil yang kuat di sisiku yang menunjukkan kewajipannya. Tidak ada dalil, dia kata tak ada nas pun hadis yang mengatakan Nabi suruh sebut, ya, solawat ke atas Nabi, tak ada, ya. Sedangkan Nabi SAW ketika mengajar seorang lelaki yang buruk solatnya, buruk, tuan-tuan, ya, buruk ni maknanya terlampau lemah lah kita katakan, ya. Bukan kata buruk tu comot ke, tidak, ya, ada cacat, ya, sedikit mungkin, ya, ke atas solat seorang hamba ini, seorang lelaki ini tidak langsung menyebut tentang bacaan solawat ke atasnya, ya. Dan Nabi berkata selepas itu, jika kamu buat perkara tadi, pergerakan solat yang diajar tadi, maka telah sempurna solatmu. Maka Nabi tengok seorang lelaki itu solat, tetapi dia tidak sebutkan Allahumma shalli ala Muhammad, tak ada. Tapi Nabi kata teruskan, teruskan solatmu itu, tidak ada masalah. Nabi pun tak ada marah, tak ada, kenapa kau tak sebut nama aku? Kau tak suka aku ke? Nabi tak ada marah pun kepada tu, ya. Kenapa kau tak sebut nama aku? Tak ada, ya. Tapi Allah yang suruh sebut kan, sallu kan. Tuan-tuan kita sebutkan ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima, wahai orang yang beriman, salawatlah, berilah salam yang sempurna ke atas Nabi, kan. Sehingga kan para malaikat juga dianjurkan untuk bersalawat. Bagaimana kita yang orang biasa ni, tuan-tuan, tak nak sebut sebutan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi alangkah ruginya, ya, orang yang tidak menyebut, ya, walaupun disebutkan kekasih Allah Taala, ya, maka rugi bagi orang-orang yang meninggalkan begitu sahaja, tuan-tuan, dekat dunia ni tanpa, ya, kita bersalawat, padahal itu adalah syafaat bagi buat kita sebagai hamba yang tidak ada apa-apa, tuan-tuan, kelebihan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi manakala mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali, ya, mazhab Syafi'i dan juga mazhab Hambali mengatakan wajibun, dalam bahasa Arab wajibun, ya, solawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas tasyahud, ya, akhir. Jadi tuan-tuan, saya tak, ya, sebahagian daripada kita, tuan-tuan, ada orang yang dia kata susah saya nak menghafal selawat Nabi ni. Bukankah panjang kan? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kemudian
wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kalau orang yang baru masuk agama Islam tuan-tuan, dia orang mana nak ingat? Dia orang nak sebut pun tak berapa betul. Ya. Jadi kita hanya boleh ajar dia Allahumma salli ala Muhammad. Ya. Cukup satu ayat tu cukup. Tak payah tahiyat awal pun dah cukup dah bahasaan tu. Tak payah kita nak ajar dia sampai fil alamina innaka Hamidum Majid. Ya. Sebab mungkin berat bagi mereka yang baru masuk agama Islam tuan-tuan. Kadang-kadang bukan orang yang baru masuk agama, orang yang dah lama yang dah lama agama Islam pun merangkak-rangkak juga ada yang tersilap, termasuk ya. Sekejap Ibrahim, sekejap Muhammad. Mana satu ni dia kata? Terbalik-balik. Ya. Jadi ya, kita kena tengok, kita bukan kata tak boleh tinggalkan, tak ada. Maknanya setakat mana kemampuan dia boleh selawat sampai mana, cukuplah. Macam contoh tuan-tuan solat jenazah kan. Kan ada dalam rukun solat jenazah tu pada takbir yang kedua kan selawat kan. Mula-mula Fatihah, kemudian kita kena baca selawat. Yang paling minima Allahumma salli ala Muhammad. Kalau tuan-tuan nak sambung sampai fil alamina innaka Hamidum Majid lagi bagus. Ya, terutama pada mak kita, ayah kita kan, kita sebagai anak lelaki yang nak solatkan jenazah mak kita, bapa kita, biarlah bacaan tu bacaan yang terakhir buat mak kita, ayah kita, yang terbagus, terafdal. Ya. Ini dahlah jadi Pak Imam tapi solawatnya satu je. Kan bukanlah tak boleh, tak sah, tidak. Ya, tetapi itulah penghormatan kita untuk ayah kita, mak kita yang terakhir. Lepas ni kalau mak kita dah masuk dalam kubur, ya, kita dah tak boleh lagi dah. Ya, nak baca, bukanlah tak boleh baca salawat, kita hanya hadiahkan Al-Fatihah. Kan? Dan kita solat kita pun untuk yang terakhir, untuk mak ayah kita. Ya. Jadi sebab itu saya kata buatlah yang paling sempurna yang boleh. Ya. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah Taala. Tapi baru ni saya solat, kebetulan tuan-tuan pernah semayang solat jenazah, tetapi kebetulan imam yang solat tersebut, ni cerita satu kisah, mana tengah semayang ni waris ataupun anak lelaki ni solatkan untuk bapa dia. Kemudian saya pun ikutlah di masjid. Mungkin tuan-tuan ada kot dekat sana masa tu. Ya, tapi dia punya rukunnya tak cukup. Rukun yang rukun yang keempat. Jadi sepatutnya lepas solawat kita Allahu Akbar, Allahumma ighfir lahu warhamhu kan. Kemudian takbir yang keempat dia terus bagi salam. Kan, terus bagi salam. Patutnya ada satu lagi Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Betul kan? Betul kan ya? Jadi kita 4 takbir, ya, rukun kepada jenazah. Tapi sebab itu mungkin saya kata dah tak sah ni, kena semayang lagi sekali lah. Ya. Tapi menonong aja. Anak lelakinya mungkin tak perasan ke, ya, Pak Bilal pun tak perasan, saya masa duduk belakang lah jauh. Ya, saya kata kena solat jenazah lagi sekali, ya, untuk ya kesempurnaan, sebab tidak sah ya solat jenazah tersebut. Ya, sebab mungkin anaknya tu terlampau hiba, ya, terlampau sedih. Ya, kadang-kadang tak perasan. Bukan dia tak biasa buat semayang, sebab jarang-jarang solat jenazah ni, jarang-jarang. Kadang-kadang baru kita buat. Bukan tiap-tiap hari ada jenazah depan mata kita kan. Jadi sebab itu saya katakan kena prihatinlah, ya, mana kena beritahu kepada waris supaya solatkan lagi sekali. Tak apa, tak masalah, banyak kali pun tak apa. Nabi pun banyak kali semayang untuk para sahabat. Ya, dekat kubur pun pernah, ya. Jadi siapa yang ada semayang, ya, tidak ada masalah. Okey, jadi tuan-tuan rahmatullah taala, kita sambung berkaitan dengan tasyahud akhir tadi, ya. Maka mazhab Syafi'i dan Hambali mengatakan wajib bersolawat, ya. Adapun solawat Ibrahimiyah sunnah di sisi mazhab Syafi'i dan wajib di sisi Hambali. Maka sunnahnya mazhab Syafi'i, ya, manakala wajib di sisi Hambali ni, maka tidak boleh, tidak mesti buat, ya. Tapi kalau bagi Syafi'i kata Allahumma salli ala Muhammad pun boleh ke Ustaz? Dikira sunnah, ya, tidak ada masalah, ya, masih boleh diterima, ya.
Bukan sampai membatalkan batal solat, asalkan ada perkataan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, lafaz solawat. Ya, sebab ya Imam Syafi'i berpandangan bahawa tasyahud dan solawat adalah wajib dalam tasyahud akhir. Maka kena fahamlah ya, Syafi'i dan Hambali mengatakan wajib, tak boleh tidak. Ya, itu di atas fakta menurut kitab Al-Um dan kitab Al-Tuhfatul Al-Muhtaj, ya, karangan ataupun Al-Mughni Al-Muhtaj Ibnu Qudamah mengatakan wajib membaca solawat ke atas tasyahud akhir. Jadi bagi kesimpulan kepada perkara ini tuan-tuan, ya, disebut ya, bagi menggandakan usaha untuk memperoleh kebaikan dan kesempurnaan di dalam solat, maka tiada keraguan lagi akan adanya keperluan dan kebaikan untuk berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga keluarga baginda dengan salawat Ibrahimiyah. Ya, maknanya ya, tiada keraguan lagi, maksudnya dah tak ada was-was lagi dah. Memang daripada sejak dulu pun umat dahulu pun telah berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka diteruskan amalan ini sehinggalah kepada zaman yang mutaakhir ini, zaman-zaman kita ini tuan-tuan, yang di akhir zaman ini pun kita teruskan dengan membaca solawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya. Cuma saya katakan mungkin ada besi-besi yang lain, sebab dalam kitab ada disebutkan ada yang menyebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Boleh tak tuan-tuan kita sebut wa ala ali sayyidina Muhammad, ya? Tapi sebenarnya hadis itu ada, tapi hadisnya dhaif, sayyidina itu. Jadi sebab itu dibaca Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ali itu maksudnya keluarga Muhammad. Ya. Sayyidina tu maksudnya ketua, sayyidun, keluarga ketua kami, iaitulah Nabi Muhammad. Jadi tu kalau tuan-tuan baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad itu batal ke? Bukan batal, maksudnya dari sudut istilah tu tak tepat. Bukan tak kata tak ada, tapi ditukar dengan wa ala ali Muhammad. Kita tak payah sebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di luar solat itu mungkin tak apa, ya, tapi di dalam tahiyyat tasyahud akhir sahaja kita baca Allahumma salli ala Muhammad. Tak perlu pun sayyidina Muhammad. Ya. Dia kata, ustaz kalau saya sebut batal ke? Tak ada, bukan sampai batal, tidak. Ya, itu ada hadisnya pun ada, tapi hadis itu adalah hadis yang dhaif. Ya. Jadi seterusnya tuan-tuan, kita masuk kepada doa tambahan terbaik selepas tasyahud, iaitu perlu difahami bahawa waktu-waktu doa makbul, ya, dan elok ketika solat ialah sewaktu di dalam solat, ya, dan juga selepas bacaan tasyahud. Jadi maksudnya apa tuan-tuan? Doa terbaik, ya. Doa terbaik ini kita katakan doa yang paling afdal, sebaiknya kita semaya doa yang di dalam solat itu. Sebab itu kita baca Rabbighfirli warhamni, itu doa tu, kan? Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, itu doa kita baca. Dan ada doa yang lebih disebutkan oleh Nabi SAW yang sahih hadisnya, kalau kita perhatikan dalam pada muka surat 110 itu, ada doa yang disandarkan yang terbaik dan paling mudah untuk diamalkan selepas bacaan tasyahud. Ya, tuan-tuan amalkan tak doa ini? Ya, mungkin ada, mungkin tak ada. Mungkin langsung tak pernah dengar. Ya, dia kata, ya, kalau dia kata, ustaz saya tak boleh lah nak hafal panjang lah doa ni. Ya, jadi tuan-tuan baca dalam hati pun tak apa sebenarnya. Tapi yalah susah nak sebut juga dalam hati, kan? Ya. Biasanya kena latih juga sampai kita boleh sebutkan. Ya, sebab dalam solat kita tak boleh sebut dalam bahasa Melayu, kan? Kita kena sebut dalam bahasa Arab. Ya. Mungkin boleh dalam kita kata dalam hati kita mungkinlah, ya. Sebab itu dia kata, apakah doanya? Ada 4 perkara, ya, yang Nabi syorkan untuk kita baca, iaitulah Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Kita minta perlindungan daripada azab neraka Jahannam, satu. Kemudian kita minta azabil qabri, daripada azab kubur. Kemudian fitnatil mahya wal mamat, fitnah hidup dan juga fitnah mati.
Ya, wa min syarri fitnatil masihid dajjal, dan daripada keburukan fitnah Masih ad-Dajjal. Ya. Tuan-tuan perasan tak ayat ni bila kita baca sebenarnya? Ada dalam surah mana? Tak ada. Biasanya tuan-tuan baca ayat ni kat mana? Kau tak pernah dengar? Ya? Ada lah Ustaz, ada tapi tak tahu kat mana. Ya. Tapi kalau tuan baca dalam maksurat, tuan-tuan pernah baca al-maksurat tak? Entahlah maksurat tu apa Ustaz. Maksurat tu apa? Biasanya karangan Imam Hasan Al-Banna. Biasa dekat biasa kat Masjid Surau mesti ada, ya kan? Yang biasa dia baca asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas, kan? Allahumma asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin bimannika bimannika wa Allahumma inni asbahtu minka min fitnatil mahya pun ada juga, ya. Berpagi-pagi, perkataan asbahna itu kami berpagi-pagi di atas fitratil Islam. Kan? Ada, biasanya ada maksur itu di masjid dan surau ada. Jadi sebab itu ada disebut gitu azabi jahannam, kita minta perlindungan daripada azab neraka jahannam, azab kubur. Kan kita tahu, ya. Kita pun tak tahu macam mana keadaan kita berada di dalam kubur, ya. Jadi kita minta jauh supaya azab kubur ini. Sebab itu tuan-tuan baca amalan, tuan-tuan baca apa? Surah apa? Tiap-tiap malam tuan-tuan baca surah apa? Al-Mulk. Bukan Al-Muluku, ya. Al-Mulk. Al-Mulk. Bukan Al-Muluk, ya. Al-Mulk itu kan dijauhkan daripada azab kubur. Terpelihara tuan-tuan orang yang baca, insya-Allah Allah janjikan orang yang menghatamkan surah Al-Mulk tiap-tiap malam itu akan terhindar daripada azab kubur. Ya. Di dalam apa kita katakan azab bila nak didatangkan azab kepada kita waktu kubur itu terhalang. Ya, ada dinding yang tak boleh nak sampai kepada badan kita. Masya-Allah. Ya. Jadi itu saya katakan jadikan amalan, sebab itu ada sandarannya. Dan ini juga ada sandarannya tuan-tuan, kita kena minta pada Allah Ta'ala supaya kita ini jauh daripada azab kubur, jauh daripada azab neraka jahannam, dan juga fitnah mahya. Fitnah mahya ni apa tuan-tuan? Fitnah ketika hidup. Fitnah ketika hidup apa contohnya? Fitnah waktu kita hidup, tak kira lah fitnah apa orang fitnah kita ke, ya? Ataupun kita kata fitnah ketika mana kita nak mati, dalam keadaan kita dah nak mati pun ada fitnah hidup ni apa? Orang yang bila kita tengok dalam keadaan mati kita tu mati yang su'ul khatimah. Ya, orang tengok dia ni mati yang mati buruk lah. Lepas tu orang habis membawa kita punya keadaan mati kita itu habis, menyebabkan kita akan difitnah oleh orang. Ya, mati kena langgar ke, mati bunuh diri, na'udzubillah. Ya. Jadi ketika itu kita mintalah perlindungan Allah Taala. Ya. Fitnah mahya wal mamat ini hidup dan juga fitnah mati. Ya tuan-tuan dirahmati Allah Taala. Sebab itu saya katakan fitnah ni sangat banyak, bukan hanya dekat dunia ataupun dekat mati sahaja, tetapi kehidupan kita juga kita minta perlindungan Allah Taala supaya fitnah yang dikatakan lebih dahsyat dan lebih besar disebutkan fitnatil masihid dajjal, ya, iaitulah nanti dajjal itu akan turun. Yang sekarang ini orang sibuk memperkatakan tentang dajjal. Dajjal tu siapa ustaz? Ya, dajjal tu kepalanya macam mana, matanya mata satu, ya, mata dua ke mata berapa, mata tiga. Ya, saya kata jangan tanya matanya berapa, engkau tu mata kau, ya, mata sendiri tu jaga supaya jangan melihat perkara-perkara yang maksiat dan sebagainya. Mata kita kena jaga. Kata mata dajjal itu dah tentu dah. Ya, saya katakan akan ada perkara yang akan menyebabkan dajjal itu akan mempengaruhi kita disebabkan kita lemah iman kepada Allah Taala, ya, dan sebab dajjal ini akan mempengaruhi orang-orang yang walaupun orang yang rasa iman dia dah mantap dah, tapi kadang-kadang tergugat juga dengan amalan dajjal ini kepada kita tuan-tuan.
Dajjal handset tu lah satu hal tu. Itu orang-orang yang tu pun tak kalah tuan-tuan kan. Kan? Ustaz kata tinggalkan handset, tapi ustaz pun bawa. Ustaz pun 24 jam pegang handset kan. Dia kata ni dajjal dunia. Tapi itulah sebenarnya, kan, kita katakan tak boleh elak lah. Jadi sebab itu tuan-tuan, tiap-tiap hari kita minta permohonan kepada Allah Ta'ala supaya jauhkan daripada sifat fitnatid dajjal. Ya muqallibal qulub, Allah disambungkan oleh Nabi kata, ya muqallibal qulub, wahai orang-orang, wahai Tuhan yang membalikkan hati, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Ya, tetapkan hati-hati kami di atas agama kamu dan di atas ketaatan kepada kamu. Ya Allah, ya, kita minta kepada Allah Taala supaya hati kita ini tuan-tuan sentiasa berbalik-balik tuan-tuan. Ya, ada orang sekejap imannya elok, ya, hari ni rajin datang, besok 2-3 hari dah tak nampak dah. dah tak nampak surau. Ya, lepas tu nanti bulan depan baru nampak balik kan. Dia kata iman saya bukanlah berkurang, tapi saya sibuk ustaz, kan. Mungkin kerja luar kan. Tapi sesibuk mana pun tuan-tuan, jangan kita lupa kepada Allah Taala. Sekadar saya tak lupa Allah Taala, dekat mana sahaja saya berada, insya-Allah. Tu saya katakan ikut iman masing-masing. Kalau dia kata dia boleh jaga diri dia dekat mana sahaja, insya-Allah. InsyaAllah Allah akan pelihara hati dia dan pelihara ketaatan diri dia dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Okay, tuan-tuan, ada soalan? Tak ada soalan berkaitan dengan doa lah, bukan soalan lain. Berkaitan dengan doa ni, dia kata mungkin doa ini sudah dibacakan oleh ustaz-ustaz yang lain, berkaitan dengan doa yang sebelum kita baca. Bila kita habis saja fil alamina innaka hamidum majid, terus kita baca Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa na'udzubika min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Dah cukup 4 dia. Boleh tuan-tuan, insya-Allah jadi diamalkan. Saya sebagai pemudah tuan-tuan kepada ni jalan. Kalau sendiri saya cakap pun, saya tak amal pun tak rugi juga rasanya. Dan ada juga satu tambahan lain yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ini kalau tuan-tuan boleh amalkan juga di akhir bainat tasyahud wa taslim, di antara tasyahud dan juga salam, iaitulah kita baca Allahumma ghfirli. Tuan-tuan boleh ikut Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu, bunyi Jawa buat dia. Wa ma a'lantu, semua tu. Nanti kita terangkan sebab apa tu bacanya. Wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta. Panjang Pak Pengerusi. Boleh ingat ke ni? Dia kata insya-Allah tuan-tuan kena baca selalu. Memang kalau baca sekarang nak ingat memang tak boleh. Tuan-tuan kena baca tiap-tiap hari. Mula-mula baca je, baca banyak kali. Macam kita baca Fatihah juga. Dulu kita pun tak hafal Fatihah kan, tapi ustazah ulang berpuluh-puluh kali, beratus-ratus kali, dan kita baca dalam solat, insya-Allah dia akan lekat dalam pemikiran kita, dalam akal kita, insya-Allah. Apa maksud Allahumma ghfirli, ya Allah ya Tuhan kami, ampunkan dosaku, ma qaddamtu, dosa yang aku telah dahulukan, aku telah buat dahulu. Kita buat dosa awal, akhartu qaddamtu wa ma akhartu, dan kemudian, yang awal dan kemudian. Yang sekarang pun telah berdosa tuan-tuan, kita buat dosa dengan Allah Ta'ala. Sebelum pun dah banyak dosa dan jadi kita minta ampun pada Allah Ta'ala dosa sebelum dan selepas. Wa ma asrartu, dan yang aku rahsiakan. Aku rahsiakan maknanya dalam keadaan aku sorang-sorang aku buat dosa kepada Allah Ta'ala, kan?
Pada ramai-ramai ni kita tak buat dosa tuan, tapi pada ramai-ramai, pada seorang kita boleh, ya, kita tengok gadget seorang-seorang tu kan, apa yang kita tengok kan, itu Allah Ta'ala saja yang tahu. Itu dosa dengan Allah Ta'ala. Lepas tu kan ada dosa yang dirahsiakan, ya. Kemudian dosa apa yang kita buat lagi? Wa ma a'lan, tu dosa secara terang-terangan kepada Allah Ta'ala. Terang kita buat dosa, ya, kita mengumpat, ya, dalam masjid pun lagi kuat mengumpat kan. Na'udzubillah lah, bukan tuan-tuan lah, orang lain ke Afrika sana, ya, bukan orang Meru, ya. Dalam masjid pun sempat lagi ber-TikTok apa semua kan. TikTok yang baik okeylah, TikTok yang, ya, asyik mengutuk orang je kerjanya, ya. Tak habis-habis, ya, terang-terangan. Wa ma asraftu, dan aku lampaui batas, ya. Ada kadang-kadang kita melampau batas tuan-tuan, ya. Kadang-kadang kita, ya, merendahkan orang lain, ya, menuduh orang lain dan sebagainya, ya. Ada batas-batas yang kita kadang terlepas pandang. Wa ma anta a'lamu bihi minni, dan dosa apa yang kita buat tuan-tuan, dan segala perkara yang kau lebih ketahui tentangku, ya, engkau mendahulukan. Wa antal muqaddim wa antal muakhiru, engkau mendahulukan ketaatan sesiapa saja kepadamu, dan kau kemudiankan ketaatan sesiapa saja kepadamu. La ilaha illa anta, tiada Tuhan melainkanmu ya Allah, ya. Jadi kat sini tuan-tuan, ya, maka kita minta, ya, doa juga ketika sebelum bagi salam. Kita minta, mungkin dalam doa kita itu mungkin tak boleh dalam bahasa Arab, dalam bahasa Melayu pun boleh, tapi dalam hatinya, ya, tak boleh kita lafazkan kecuali bil lughatil arabiyah, ya. Jadi sebut, ya, dosa yang kita telah buat lakukan daripada awal sampailah, ya, yang secara sembunyi ataupun secara terang-terangan, ya, yang melampaui batas dan sebagainya, itu sebagai satu doa supaya kita, ya, ingat sentiasa atas dosa-dosa yang kita lakukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dah habis masa kan tuan? Belum ya? Okey, boleh ni tuan-tuan, insya-Allah, ya. Dah terus hafal dah? Cepat sungguh, ya. Okey, alhamdulillah, ya, saya tahu, ya, surau ni memang orangnya hebat-hebat, ya, dan hafalannya sangat cepat, ya. Masya-Allah. Jadi seterusnya kita masuk kepada sebutan Sayyidina. Ini saya katakan tadi, Sayyidina ini ada termaktub karangan Dr. Zauri dan menyebutkan semasa membaca selawat ke atas Nabi SAW, maka sejak dasarnya tiada terdapat dalil yang jelas tentang tambahan Sayyidina tadi, ya, di dalam selawat, ya, yang mana jika diteliti hadis yang menyebut tentang bacaan ini di dalam riwayat Al-Bukhari, Muslim dan juga Abu Dawud, sememangnya tidak terdapat pun kalimah Sayyidina Muhammad. Dalam hadis tak ada tuan-tuan Sayyidina. Mana datangnya? Kita sendiri yang tambah, kan? Orang-orang dahulu mungkin ada yang tambah. Dia kata, saya pun tak tahu ustaz kepada saya, ustaz yang beritahu saya pun ikut, kan? Jadi kalau kita dah tahu, tak apalah, kita boleh mana tinggalkan, tidak. Maknanya kita baca seperti biasa, Allahumma salli ala Muhammad, ya. Justru majoriti para ulama tidak menggalakkan, ulama pun tidak menggalakkan dibaca Sayyidina, ya. Ia ditambah dalam tasyahud. Sebahagian ulama mazhab Syafi'i menyatakan bahawa penambahan Sayyidina adalah lebih elok dibuat atas dasar adab dengan Nabi. Mazhab Syafi'i kata elok pula dibaca. Tapi, ya, di luar solat bagus. Kalau di luar solat kita mengiyakan Nabi itu memang ketua kita, Sayyidina maksudnya bagus, ya. Bukan kata Sayyidina tu maksudnya tak bagus, tidak, ya. Jangan kamu menambahkan Sayyidina apabila menyebut namaku di dalam solat, ya. Ini kerana hadis ini adalah hadis yang dhaif, ya. Makin selain ulama Syafi'i, terdapat juga ulama mazhab Hanafi yang berpendapat demikian, ya. Mazhab Hanafi secara umum tidak bersetuju bertambahan kepada Sayyidina Muhammad, ya. Jadi apa yang boleh kita simbolkan, ya, dalam perbincangan kita pada malam ini, ya. Jadi seperti saya katakan tadi, ya, sesungguhnya ikhtilaf, ya, dalam bab, ya, saya katakan tadi perkara salawat tadi dan perkara Sayyidina tadi, ya, yang manakah dikatakan sesungguhnya ikhtilaf ini hanyalah dalam menentukan yang manakah yang lebih afdal. Bukan kata salah dibaca, tak ada tuan-tuan, ya, boleh dibaca,
Ya, mana setiap pegangan itu ada hujah yang tersendiri, dan cuma saya katakan yang lebih baik kita ambil yang lebih baik lah, yang lebih afdal. Bukan saya kata itu adalah bid'ah. Bukan bid'ah tuan-tuan, tidak. Lafaz Sayyidina itu bukan bid'ah. Itu memang ada lafaznya, tetapi hadisnya yang dhaif, yang lemah. Ya, maka boleh kita amalkan, tetapi tidak sepatutnya kita baca di dalam solat tasyahud, tasyahud awal ataupun tasyahud akhir. Wallahu alam. Saya rasa cukup sekat itu dulu ya perbincangan kita pada malam ini. Cukup kuliah maghrib kan, bukan kuliah isyak ya. Jadi kalau kuliah isyak nanti ya kita sambung lagi 1 jam. Ya, saya pun nak balik, tuan-tuan tinggal lah. Ya, jadi cukup sekat itu dulu pada malam ini. Mudah-mudahan ya perbincangan yang sangat singkat ini ada membawa beberapa perkara yang sangat baik untuk kita amalkan bersama ya. Yang pertama kali tadi berkaitan dengan salawat Ibrahimiyah, dan yang kedua itu adalah doa yang kita baca sebelum memberi salam ya. Doanya apa tadi tuan-tuan? Kita lepaskan daripada azab Jahannam. Kan kedua, kita minta lindung daripada azabil qabri. Ketiga, kita minta perlindungan daripada fitnah mahya wal mamat ya, fitnah mati dan juga fitnah hidup, dan juga fitnah Masihid Dajjal. Jangan lupa tuan-tuan 4 doa ini sebelum tuan-tuan memberi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Moga-moga ya amalan yang sedikit ini akan membawa ya kebaikan yang sangat banyak kepada tuan-tuan dan kepada seisi keluarga tuan. Jangan lupa kita beritahu kepada keluarga kita, kepada isteri kita, kepada anak-anak kita supaya dia amalkan insya-Allah. Itu saja tuan-tuan. Maafkan saya pada malam ini sekiranya ada terkasar bahasa, semua amat bicara. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ja'alna jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al illahumma fina wala ma'na wala syaqiyya wala mahruma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.